Bismillahirrahmanirrahim. Baik tuan-tuan, antara tarikan yang istimewa di Bukit Bagnet, selain daripada kita boleh bergambar kan, bergambar bawah pokok, ada minum-minum teh kan, selain itu adalah air tebu kan. Ini baru ni, sebelum ni tak ada. Bukan setakat di Madinah je air tebu, dekat Mekah ada air tebu, air Madinah pun dah ada air tebu ni kan. Tebu betul lah. Memang tebu panjang arwah eh. Dan istimewanya tebu, bukan setakat tebu, tebu dengan ada lemon kan, tebu limau. Ni tarikan terbaru lah. Ada pun unta dah tak ada. Unta dah tak ada tuan-tuan kat sini. Ya, tak ada merasa naik unta naik keledai. Ya. Allahumma salli ala Muhammad. Kat bawah tu ada tiup panas kan, ada jagung bakau tadi ya. Subhanallah. Subhanallah. Ramai ni bilik tebu ni. Tebu-tebu ni kebanyakannya ditanam di Jeddah tuan-tuan. Di Jeddah dan dibawa ke sini untuk jualan lah. Ya. Sebab sini kawasan yang memang ramai pelancong Melayu. Jadi mudah untuk siapa yang nak beli, senang. InsyaAllah. Dan sana kalau kita lihat tempat yang biasa kita landing itu. Tapi tak ada unta lah. So kita bergerak ke depan sikit lah tuan-tuan. Di end, kawasan yang ujung ni. Barulah kita akan bergerak depan ni ke destinasi seterusnya, iaitu ke Masjid Dua Kiblat insyaAllah. Okey tuan-tuan, jangan lupa datang ke Mata Kabar Zat Bukit Magnet, Madinah Al-Munawarah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.